Sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, pada hari ini kita menyambung lagi tajuk yang berkaitan dengan pengertian fitnah menurut Al-Quran dan Sunnah. Secara umumnya, pengertian fitnah ini ialah ujian, dugaan dan juga bala bencana. Namun dalam ayat yang lain Allah menyebutkan fitnah yang berkaitan dengan harta benda dan juga anak-anak ahli keluarga seseorang. Ini juga dalam suratul Anfal ayat 28, firman Allah, "Billahi minasyaitonir rajim, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Ketahuilah bahawa harta-harta kamu dan anak-anak kamu boleh membawa kepada fitnah, boleh menjadi fitnah. Jadi apakah maksud fitnah dalam konteks ayat ini yang berkaitan dengan harta benda dan juga anak-anak? Fitnah di sini ialah sama ianya fitnah dalam agama. Ini kita terlibat dalam perkara-perkara yang dilarang oleh agama yang berhubung kait dengan harta benda dan juga yang berhubung kait dengan anak-anak. Dalam harta benda, misalnya kita dapati secara yang tidak sah dan halal. Karena soal halal haram dalam Islam adalah sangat besar. Siapa yang mengumpul harta atau mendapat harta secara yang tidak halal, maka ini membawa satu malapetaka yang besar dalam diri dia dan keluarga dia. Rasulullah bersabda, "Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi." Setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram, yang kita makan untuk diri kita ataupun keluarga kita, maka yang layaknya ialah api neraka lah membahamnya. Jadi ini sangat besar, satu kesalahan. Sumber yang haram. Jadi harta memang dipuji dalam Islam, tapi mestilah sumbernya adalah halal. Sebab itu dalam sebuah hadis Rasulullah SAW, "Ni'mal malus salih lil 'abd salih." Sebab baik harta yang baik itu bagi hamba yang saleh, yang baik. Jadi harta sebenarnya adalah suatu memainkan fungsi yang besar di dalam Islam, sehingga dalam Al-Quran disebutkan jihad dan didahulukan harta. "Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah." Berjihadlah dengan harta dan diri kamu di jalan Allah. Namun harta ini dia juga boleh merosakkan tadi kalau didapati secara yang haram. Dan yang keduanya ialah walaupun tadi kalau kita tidak makan pun, maka sumber yang haram itu mungkin melibatkan kezaliman pada pihak lain, maka ini kita mendapat laknat orang yang terlibat dalam kezaliman kita itu. Dan selain daripada itu juga, harta kalau dalam konteks agama ialah boleh, kalaupun kita dapat daripada sumber yang halal, maka ia mesti dibelanjakan kepada jalan yang benar. Jadi dalam yang benar ini ialah yang paling kurang ialah halal, tidak haram. Satu. Jadi kalau kita mendapat cara yang hak pun, tapi kita belanjakan cara yang tidak sah, yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka ini juga dikatakan fitnah harta, fitnah tanda harta. Dan harta juga boleh rusak binasa. Ini juga satu dugaan bala. Apabila harta yang kita miliki secara yang sah menjadi binasa, dicuri dan sebagainya, harta terbakar dan sebagainya. Ini juga adalah fitnah dan dugaan dalam konteks harta. Selain daripada itu juga, fitnah harta ini ialah apabila kita asyik mencari harta tanpa sehingga melalaikan kita daripada tanggungjawab pada Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya tinggal yang fardu, ataupun kita tidak mengeluarkan tanggungjawab harta seperti bayar zakat. Ini ialah termasuk dalam fitnah harta. Kemudian anak-anak begitu juga. Walaupun pada rasanya anak-anak ini adalah suatu anugerah Allah Subhanahu Wa Taala, namun kalau disalah bawa, dia akan boleh buat pada fitnah. Fitnah anak-anak, misalnya disebabkan sayang kepada anak-anak, kita tidak menjalankan tanggungjawab seperti mana yang dikehendaki oleh Allah pada anak-anak, ataupun dalam menjaga anak-anak sehingga kita lalai daripada tanggungjawab. Demikian juga
disebabkan nak membantu anak-anak kita sanggup melakukan perkara-perkara yang haram. Ini adalah fitnah harta dan juga anak-anak. Jadi bagaimanakah cara kita mengatasinya? Di dalam Islam, setiap penyakit itu ada. Ini adalah penyakit. Dan sebagai Muslim, kita tak boleh lari daripada dugaan. Kerana di dunia ini adalah tempat kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pertama sekali apa yang perlu kita lakukan ialah dengan menjalankan usaha yang disebut sebagai jihad di sini. Kita sebutkan jihad, iaitu jihadun nafsi. Ini berusaha mengatasi fitnah tadi dengan kita pertamanya tidak terlibat dengan perkara yang haram dan mencari harta dengan cara yang betul dan tidak meninggalkan yang fardu. Begitu juga anak-anak kita didik dia dengan baik dan tidak kerana anak-anak kita mengabaikan tugas dan tanggungjawab kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sebagainya. Jadi ini adalah suatu jihad kita yang sangat besar yang disebut sebagai al-jihadul akbar dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Hafizah daripada Shah Alam ingin menanya Datuk cara-cara menolak fitnah pada harta dan anak-anak. Terima kasih kepada yang bertanya. Sebenarnya yang disebut oleh Rasulullah, setiap penyakit itu ada ubatnya. Dan ini adalah suatu ujian Allah yang sebenarnya jika kita lulus ujian ini, maka Allah akan memberikan rahmat, nikmat dan ganjarannya kepada kita. Jadi saya katakan tadi, pertamanya ialah kita adalah berjihad, berjuang untuk mengelakkan ataupun kalau sudah berlaku menolak daripada fitnah itu. Dalam konteks harta, kita mesti bersihkan harta kita. Mesti cari harta yang halal dan bersihkannya. Dan dalam mencari harta, kita tidak lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya tidak mengambil yang haram dan tidak sehingga melalaikan daripada tanggungjawab yang fardu. Selain itu juga kita melaksanakan tanggungjawab harta. Ini jihad. Ini perlukan jihad kerana salah satu penyakit hati ialah penyakit kikir, bakhil. Bakhil itu jauh daripada Allah. Jadi kita kena berjuang mengikis bakhil. Begitu juga kalau harta itu hilang. Walaupun harta kita dapat yang sah, dia tiba-tiba musnah harta itu dengan apa sebab dicuri dan sebagainya, terbakar dan sebagainya. Maka ini dugaan Allah. Dan kita kena ingat sesuatu yang ada pada kita hanyalah milik Allah. Dan ini dipanggil musibah. Sebab itu bila kita ditimpa musibah apa-apa sekecil pun, maka kita disunatkan mengingatkan diri kita dengan mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita adalah hak kepunyaan Allah kita dan apa yang kita milikkan Allah dan kita kembali kepada Allah. Dan ini dikatakan kesabaran. Sebab itu as-sabru nisful iman. Sabar itu setengah iman. Ini ada jihad. Jihad nafsi. Begitu juga anak-anak. Bila kita ada anak-anak, pertama sekali dalam menyayangi anak-anak, memang kita wajib sayang anak. Tapi tidaklah sehingga sampai kita melanggar hak-hak ataupun hukum-hukum Allah Subhanahu Wa Taala kerana nak membantu mereka. Dan juga kita tidak mengabaikan mereka. Yakni tidak membiarkan mereka tanpa pendidikan akhlak dan agama. Mungkin kita ingin anak kita berjaya dalam kehidupan dunia. Itu satu yang baik, tetapi kita tidak lupa didikan agama kepada anak-anak. Jadi ini kita katakan, ini usaha kita manusia. Namun sebagai manusia, oleh kerana kita adalah lemah sebenarnya, tanpa pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka cara yang kedua ialah melalui kerohanian, ini pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala itu sendiri. Dan ini dalam semua perjuangan sebenarnya kita memerlukan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hal ini telah disebut dalam sebuah hadis, bagaimana apabila seorang itu menerima fitnah, maka apakah jalan-jalan kerohanian yang kita nak dapat bantuan Allah. Sabda Rasulullah, fitnatul rajul fi ahli wa mali wa nafsi wa walidi wa jari. Seorang itu terlibat dalam fitnah dalam keluarganya, hartanya, dirinya dan jiran dan sebagainya. Bagaimana caranya? Rasulullah yukaffiruha as-siyam was-salah was-sadaqah wal amru bil ma'ruf. Dia boleh dihapuskan, diatasi dengan puasa, salat, sedekah, amal ma'ruf dan nahi munkar.